لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد ونعمة لك، والملك لا شريك لك. وحي الله كمد الثام ممنوحي panggilanmu. Tiadalah sekutu untukmu, segala puji dan kuasa untukmu. Kami meraba tanpa cahaya, kami yang lupa hina dan papa. Di hadapanmu yang maha di hadapanmu yang maha mulia. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wa ni'matak wal mulka la Allah.
Dan tetap di menjalani segala kerja.